Keadaan ini sama dengan penilaian mata pelajaran sains. Penilaian ini jelas menunjukkan bahawa prestasi sekolah tersungkur dan berosot dalam dalam jangka masa 10 tahun yang lalu. Dan keadaan ini akan menjadi satu halangan yang serius dalam bekalan kualiti pelajar untuk latihan tahap tinggi dan sains dalam sains, kejuruteraan dan teknologi. Hutan negara dan isi rumah dan household melambung tinggi. Menurut laporan Ekonomi Kementerian Kewangan 2010-11, hutang negara akan naik sebanyak 12.6% iaitu dari 362.4 bilion pada tahun 2009 kepada 482 bilion ringgit pada tahun 2010. Ini bermaksud bahawa setiap warga negara, setiap warga negara, warga emas, belia, suri rumah tangga termasuk ahli parlimen ...dan anak yang baru lahir akan dibebankan dengan hutang sebanyak RM15,000 sehingga akhir tahun ini. Sehingga ini, kerajaan belum lagi gariskan langkah-langkah untuk kawal hutang kerajaan. Angka-angka bank negara juga menunjukkan bahawa hutang household ataupun isu rumah tangga... ...telah tercah tahap bahaya iaitu 76.6% GDP untuk tahun 2009. Angka ini adalah tertinggi di Asia. Satu lagi rekod untuk Malaysia. Malaysia mencatat fenomena ini menunjukkan bahawa keluarga-keluarga kita tidak dapat menampung kehidupan seharian tanpa pinjaman daripada bank atau melalui kad kredit dan juga along. Di akhir tahun 2009 dianggarkan bahawa 9 juta kad kredit telah dikeluarkan oleh institusi kewangan Masalah hutang ini ialah yang bawa maut di Amerika Syarikat dengan masalah subprime mortgage crisis. Dalam konteks ini, saya cadang bahawa kerajaan mencari jalan untuk mengawal kegunaan kad kredit dan juga untuk mengawal property bubble that's uh, does, uh, does not develop termasuk spekulasi dalam sektor perumahan dikawal. Tuan, -tuan Pertua, isu hutang tidak dapat, kalau isu itu tidak, uh, kalau isu hutang tidak dapat dikawal dan dengan kemungkinan pertumbuhan ekonomi lembab pada tahun depan ia boleh menterjemahkan ke dalam rakyat tidak dapat bayar hutang dan implikasi kepada bank-bank adalah serius. Isu gaji minimum. Kerajaan juga memutuskan supaya memperkenalkan gaji minimum untuk beberapa kategori pekerja khususnya pegawai keselamatan. Untuk kategori ini, kerajaan telah tetapkan gaji pokok minimum kepada RM500 hingga RM700 Tuan dan Dipertua, soal di depan kita ialah adakah jumlah ini iaitu RM500 hingga RM700 cukup untuk menampung seseorang di mana-mana tempat khususnya di bandar-bandar utama di Malaysia di mana kos hidupannya adalah tinggi. Saya percaya Kementerian Sumber Manusia tidak faham apa itu gaji minima. Dan saya percaya Kuala langgan akan sokong saya dalam hal itu. Gaji pokok minima untuk pegawai keselamatan adalah kurang daripada paras garis kemiskinan. Tambahan lagi, gaji minima yang dikemukakan ini adalah gaji yang diterima oleh pegawai keselamatan pada masa kini. It's prevailing wages. Dan kerajaan tidak harus menggunakan prevailing wages untuk menentukan gaji minima. Tuan yang dipertua, saya percaya pekerja-pekerja tempatan memerlukan gaji kehidupan ataupun living wages dan bukan gaji kemiskinan yang dimaskerade sebagai gaji minima. Saya cadang bahawa garis gaji minima ditetapkan daripada RM1,500 hingga RM2,000. Pada pandangan saya, inilah adalah setimpal dengan kos hidupan di bandar-bandar utama. Tuan yang dipertua, jelas slogan transformasi hanya retorik semata-mata. Semata, masa, semata Dalam kata lain, kerajaan mengatakan bahawa ya, kita memang faham, kita memang sedar bahawa ekonomi Malaysia menghadapi masalah yang kritikal tetapi cara bangsa nasional senior ialah dengan mega projek. Ini adalah strategi yang salah iaitu menutup masalah struktur dengan mega projek. Dengan cara ini, Tuan Yang Pertua, we have postponed addressing our problems to another day. Dan sekarang kita menunggu bila selesema akan tukar menjadi pneumonia berbahaya dan kemudian dia dihantar ke intensive care unit untuk dibedah siasat. What is good for AMNO is toxic for Malaysia. Ini adalah budget yang akan letak Malaysia sebagai negara membangun untuk selama-lamanya. Saya cadang bahawa kerajaan ulang kaji with the view of withdrawing cadangan untuk membina bangunan warisan merdeka yang akan menelan 5 bilion ringgit. Ini adalah sebab harta tanah komersial yang sedia ada di Kuala Lumpur adalah menikmati kependudukan penuh dan bangunan baru ini mungkin akan mengakibatkan property glut. Saya percaya wang sejumlah ini, sejumlah ini boleh digunakan lebih efektif demi kepentingan rakyat. Wang itu digunakan untuk membina public housing, pengangkutan awam yang cekap dan affordable dan pembinaan, dan pembinaan hospital dan biasiswa kepada penutup-penutup miskin dan juga untuk membasmi kemiskinan. Terima kasih, Datuk Dr. Terima kasih, Yang Berhormat Kelang. Saya nak tanya sedikit pandangan daripada Yang Muhammad Kelang berkenaan dengan pembinaan uh, warisan Merdeka 100 tingkat tersebut kerajaan kata bahawa ini bukan satu projek kerajaan, tidak menggunakan dana kerajaan, tetapi uh, ini merupakan satu projek daripada Pemodaran Nasional Berhad PNB, tetapi wang ataupun dana daripada PNB ini adalah wang rakyat juga, kerana wang ini datang daripada pencarum-pencarum uh, unit trust, seperti Amanah Saham Malaysia, Amanah Saham Bumi Putra, Amanah Saham wawasan 20, 20 dan sebagainya saya juga seorang pencarum. jadi PNB ini dia punya kerja ataupun peranan dia ialah satu fund managers untuk melabur dalam pasaran saham dan melabur dalam sekuriti-sekuriti dan membawa pulangan kepada pencarum-pencarumnya tetapi sekarang ini nampaknya PNB keluar daripada peranannya sebagai sebuah fund managers kepada sebuah pem, apa ni uh, developers ataupun uh, pembangun uh, harta tanah jadi saya nak tanya pandangan yang berhormat kelang, adakah ini tidak serari dengan tanggungjawab PNB dan sekiranya projek ini gagal maka ini akan memberikan satu impak yang negatif kepada pencarum-pencarum dan ini akan memberikan satu apa kesan yang begitu negatif dan pencarum-pencarum ini adalah mereka-mereka yang daripada pembetapan rendah, mereka yang mencarum mungkin satu ribu ringgit, dua ribu ringgit. kebanyakannya daripada pencarum-pencarum ini adalah masyarakat di akar umbi. Saya tanya pandangan yang berhormat. Saya sambung sikit pada yang berhormat. Sambung sikit. Terima kasih yang berhormat. Singapura pada ketika ini telah memelancarkan pembangunan MBS, Marina Bay Sands yang mempunyai tiga menara berkembar, setinggi 57 tingkat. Kalau kali tiga makna 171 tingkat. Dia adalah satu bangunan hotel Selepas tu ada mempunyai ruang untuk pertunjukan Mais, conference dan juga beli belah Sekarang mendapat sambutan yang cukup hebat sekali Daripada seluruh dunia Saya nak tanya yang berhormat Dulu kita buat Stadium Merdeka Pada ketika tersebut semua kritik kerajaan Stadium Merdeka ini adalah membazir bila kita bangun Selepas dua tahun baru kita tahu Studio mereka terlalu kecil kepada kita Begitu juga Putrajaya Sekarang menara berkembar Kita nak dirikan 100 tingkat ini Supaya kita dapat bersaing Sekarang untuk maklumat yang berhormat Untuk mengadakan pertunjuk-pertunjukan antarabangsa Kita terpaksa bersaing dengan Singapura Singapura dah dah, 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 lumba kita dah Kita dah ketinggalan Baru kita nak bangunkan 100 tingkat yang boleh memberikan impak yang berganda. Itu sebab kerajaan ada sebut dalam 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 kita punya bajet. Kita boleh menyediakan pekerjaan kepada sebanyak 3 juta 300 orang. Itu yang kita nak. Kerana kerajaan sentiasa memikirkan pada masa depan. Di mana anak-anak kita yang keluar daripada sekolah nak kerja? Apa pandangan yang berhormat? Tuan Di jawapan saya kepada dua-dua kawan uh, rakan ahli parlimen dari Berasal dan Jasin adalah berikut apa masalah Malaysia sekarang Malaysia mengalami isu struktur structural economic structural problems in our economy itu menjadi masalah kita sekarang so saya percaya priority sekarang ialah untuk membuat pengalihan tapi di mana-mana uh, review yang kita dapati uh, dalam surat khabar ataupun magazine ataupun economic uh, discussions dan sebagainya kita dapati bahawa tidak seorang pun percaya bahawa dengan membina apa ni uh, satu bangunan warisan 100 tingkat itu akan membawa kepada peralihan. Apa yang dibincangkan ialah ini akan akan apa ni memper, a dan memperkasakan apa yang dipanggil kroni kapitalisme di Malaysia. Ini adalah masalah yang dihadapi oleh ekonomi Malaysia yang seharusnya ditepikan sebab itu merupakan satu penghalangan yang dinampak oleh apa ni kedua-dua pelabur luar negara termasuk apa ni pelabur-pelabur uh, uh, di Malaysia. Maka soal yang depan kita ialah adakah pembinaan apa ni uh, uh, bangunan warisan ini merupakan satu cara untuk membawa pengalihan? Jawapan ia, ialah tidak. Itu jawapan saya. Kedua, daripada uh, satu temu pagi ini di, uh, oleh Ketua PNB mengatakan bahawa sebenarnya PNB mungkin terpaksa pinjam wang pinjam wang untuk membina apa ni uh, bangunan ini kedua tidak ada details apa ni uh, pengerusi uh, PNB tidak dapat memberi details yang cukup kepada pihak media untuk mempengaruhi pandangan media bahawa sebenarnya projek ini adalah projek yang telah di talk through, ada is feasible so jelas nampak bahawa beberapa projek yang dibuat yang disampaikan yang di, yang, di, yang dikemukakan oleh pihak eh uh, uh, dan menteri pada hari Jumaat lalu has not been thought through has not been thought through has been implemented uh, as in a, in a hypothetical fashion eh uh, Tuan Yurtua eh uh, saya hendak bangkit satu lagi isu rakyat yang hangat dibincangkan di Selangor iaitu penstrukturan pengurusan air di negeri Selangor khususnya saya hendak bangkit tiga soalan untuk menteri tenaga teknologi hijau dan air Pertama, apakah cadangan Menteri Tenaga Teknologi Hijau dan Air untuk menyelesaikan isu air di negeri Selangor? Kedua, adakah kerajaan komited kepada Water Services Industries Act yang jelas memperkenalkan pendekatan holistik untuk pengurusan air di negara ini? Ini adalah kerana beberapa laporan telah muncul di mana kerajaan bersedia abandon pendekatan holistik untuk menyokong syarikat-syarikat yang dekat dengan AMNO. Ketiga, mengapakah kerajaan masih menyimpan laporan audit 2006 yang digunakan untuk justify peningkatan tarif air sebanyak 15% di bawah akta rahsia Official Secrets Act? Bukankah masa dah sampai untuk kerajaan menjadi tulus dan accountable kepada rakyat? Sekian, terima kasih. Yang